Pak Chu nak buat promosi Ramadhan. Promosi Ramadhan, promosi Ramadhan. RM169 tak ada apa. Ni macam-macam ada. Orang nak kata koko jelly lah ada baru dah. Ada. Ni hot pre-love pun ada. Tak payah lewat pening-pening kepala. Pre-love lagi murah tau. RM169 tak ada apa. Tak payah pening kepala, memang tak ada apa. Video ni. Ha. Besar nala dia. Ni kalau pakai yang ni besar-besar macam ni. Ni. Bukan untuk Pak Chu nak pakai dah. Ampa lah nak pakai. Kalau dah sebesar-besar ni, tu dia Pak Maklong sebelah cemburu. Nu makcik apa kat leha semua cemburu lah. Pak Long pening kepala lah. Gila mana tak ni. Ni, India ni macam-macam jenis ada. Ha. India ni close up sikit, close up ni. Tu dia. Tak usah tanya lah. Ha, ni. Mai. Ni. Tengok sini. Okey, RM169 tak ada upah. RM169 tak ada upah. Nak tanya kat mana kedai ni? Tekan send message ni. Nak tanya ada stok lagi tak? Tekan send message ni. Pak Chu akan reply bagi tahu dekat mana kedai Pak Chu. Tuan-tuan boleh tanyalah kat mana, kat kedah ke apa. Memang Pak Chu cakap utara kan. Tapi memang Pak Chu nak bagi betul-betul semua hari raya kali ni semua pakai mah. Pakai lip lap. Ha, baju baru, mah baru lagi apa tak? Nabuh tangan baru pun suka hati hempa. Janji, mai kedai Pak Chu RM169 tak ada upah khas untuk Ramadan. Ramadan, beli Ramadan pakai hari raya. Jangan pakai beli hari raya pakai Ramadan. Pelik orang kata. Okey, selamat hari raya. Tekan send message ni. Pak Chu akan reply secepat mungkin. Ni datang ni. Ha, okey. Bye.